KPM. Okey ni, okey ni. Ini kalau kita tunjuk persembahan kita dekat cikgu ni, mesti dia seronok, betul tak? Betul. Ini okey? Okey. Mayra okey? Jom, kita sama-sama panggil cikgu kita. Siapa dia kalau bukan cikgu? Nama He. Ini dah kita ada cikgu Fatih. Ya, assalamualaikum. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Kokurikulum Kesenian Seni Tari Direk TV KPM. Ya, bersama dengan saya Akman Nazri dan juga cikgu Fatih. Ya, itu dia cikgu. Ya. Sebelum kita nak beritahu kepada mereka semua apa yang kita nak belajar hari ini, seperti biasa, kita kena sentiasa patuhi apa cikgu? SOP kita. Sebab itulah kita kena buat ni dan juga kena beritahu kepada mereka. Betul. Yang sentiasa memakai pelitup muka kita. Apabila kita keluar. Ya, dan juga menjaga jarak 1 meter. Betul. Dan orang-orang ni cikgu apa? Sentiasa cuci tangan. Jel pembasmi kuman kita. Dengan jel pembasmi kuman cikgu. Cikgu. Ya. Silakan gunakan terlebih dahulu. Okey. Bismillah. Okey. Oh, nampaknya cikgu dah ada yang baru cikgu. Sebelum ni kehabisan. Saat akhir baru ada yang baru. Okey, baiklah, kita pun dah lakukan sanitasi dan kita doakan sepanjang penggambaran ini semua yang akan terhindar daripada wabak COVID-19. Amin. InsyaAllah. Ya. Kalau saya perasan dan juga murid-murid di rumah perasan kan. Betul. Saya punya pakaian dan juga cikgu punya pakaian. Adakah hari ini mereka nak menari Bollywood, cikgu? Kalau murid-murid di rumah nak tahu, hari ini kita akan menari tarian Kolatem. Kolatem. Tarian ini adalah tarian menggunakan stick ataupun kayu. Cikgu, kenapa tarian Kolatem ni, cikgu? Betul. Ada memakai kayu, cikgu? Betul. Kita memakai kayu dan kita memukul. Itulah tarian Kolatem. Tarian ini, sejarah dia adalah berada di apabila di abad ke-7 Masihi. Dia diciptakan di daerah Andhra Pradesh. Kalau nak tahu, tarian ini ditarikan oleh pada zaman dahulu ditarikan oleh kanak-kanak dan wanita sahaja. Tapi apabila dah peredaran zaman, dah ditarikan oleh lelaki dan juga perempuan. Itu dia cikgu. Betul. Dan kalau saya dapat lihat dari segi busana dia pun agak lain sedikit kan? Betul. Berbanding apa yang kami pakai dan juga yang ada di atas meja ini cikgu. Okey. Kalau dilihatkan skirt yang cikgu pakai untuk tarian Kolatem ni dia agak besar sebenarnya. Nanti cikgu akan tunjukkan. Okey, dah ada dah pun pakaian yang ditunjukkan di kaca TV. Beginilah pakaian yang dipakai oleh untuk tarian busana, tarian Kolatem. Tapi kalau tengok, Akmal tengok pun apa ni selendang yang cikgu pakaikan ni. Cikgu boleh letak di sini, cikgu boleh buat begini. Macam mana cikgu? Ini cikgu boleh ikat. Begini pun boleh, tak ada masalah. Tiba-tiba tak kena buat. Nampak? Cikgu boleh ikat sini. So, bila pusing, nampak tak? Dia punya tu cantik. Jadi, itu dia serba sedikit mengenai tarian Kolatem. Kolatem yang kita akan belajar hari ini. Sebab inilah
orang kata uniknya kan dalam kita belajar seni ni kan. Dia kalau apabila kita bercakap mengenai seni, salah satunya seni tari, cikgu. Betul. Banyak supaya murid akan belajar. Baiklah, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini cikgu Fatih akan tunjukkan macam mana tarian dalam tarian apa, cikgu? Tarian Kolata. Aha, semuanya dalam Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KBN. Seni untuk semua. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masih lagi menyaksikan Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Yeay, nampak tak cikgu? Ada orang baru sampai cikgu. Siapa yang baru sampai? Okay. Kayu sudah sampai. Ini dia cikgu. Sekejap. Inilah masa kita nak belajar cikgu. Betul. Sebab saya ada buat research cikgu. Okay. Sebagai pelajar cemerlang. Yang mana tarian ini dia ada ketuk-ketuk dengan kayu semua tu cikgu. Betul. Dan ada lompat-lompat. Ya, ada lompat-lompat, betul. Ini pasti semua dah tak sabar dah sebab selalunya kita sebelumnya ada menggunakan prop kipas. Betul. Prop mungkin siri junjung. Siri junjung juga, pohon beringin, tapi betul. Yang ni bila ada kayu ni saya pasti dia akan jadi lain daripada yang lain, betul. Cikgu kan? Jadi Cikgu Fatin, ragam satu. Mari kita mulakan. Cikgu terus buat pola terus lah. Silakan. Koreografi terus. Okey. Terbaik. Alright. Yang pertama, cikgu akan pose. Apa-apa pose? Oh, okey. Kemudian Myra akan pose. Menggunakan tapi kena ketuk juga. Okey. Kemudian Didik akan pose. Kemudian Akmal akan pose. Buatlah pose apa-apa. Apa-apa cikgu Okey, betul. Okey. Kemudian cikgu akan pose semula. Kemudian Myra. Dan Didik. Dan Akmal. Dua kali pose? Dua kali pose. Okey. Mengikut lagu. Pose kena sama atau berbeza yang sebelum tu? Berbeza boleh. Sama pun boleh. Okey, ragam pertama adalah. Tengok kaki dulu. Okey, saya tengok kaki cikgu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Oh, dia kena dia naik, kaki. Kena turun. Betul. Naik, turun. Naik, turun. Betul. Okay. Tapi kalau lompat, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kalau dengan tangan, tengok dengan tangan ini. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Itu ragam pertama. Iya. Boleh buat? Boleh, cikgu. Ragam dua, satu. Pusing. Dua. Empat, lima, enam, tujuh. Lapan, nafas. Boleh? Kita buat slow, slow. Ini ragam dua. Slow-slow tu saya percaya sikitlah. Okey, kita buat sama-sama ragam dua. Tadi Cikgu Fatih dah tunjuk dah macam mana. Ada ketukan, ada pusingannya juga. Ada melompat juga. Itu yang saya nanti-nantikan sebenarnya. Cikgu Fatih, kita buat sama-sama. Perlahan-lahan, okey? Perlahan, cikgu. Tolong cikgu. Okey. Baik, let's go. Satu. Ni. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Dua lapan tu adalah untuk kita bernafas. Dua saat tu? Dua saat tu, ya. Cikgu, saya sekurang-kurangnya 20 minit cikgu kena ambil, cikgu. Dua saat apa yang sempat, cikgu. Nak tarik pun tak sempat, cikgu. Jadi nampak tak? Daripada kita ketuk, cikgu, tangan ke bawah. Betul. Ketuk, pusing. Ketuk, pusing. Ketuk kanan, ketuk kiri, ketuk bawah, lompat, ketuk. Okey, pergerakan tu kita buat dua kali. Dua kali, cikgu. Okey, boleh, boleh. Baik, boleh? Baik, cikgu. Okey. Lepas tu kita teruskan ke apa ni? Apa ragam satu balik. Aha. Okey, lepas tu akan ada kalau mengikut lagu akan ada
pergerakan agam kedua balik. Okey, baik. Mungkin kita boleh buat dengan lagu. Ya, yeah, sure. Baru memberi di rumah faham. Jadi lagu tu pun akan perlahan ke atau tidak? Oh, tidak. Tak boleh. Lagu tu tidak aktif ya. Tidak akan perlahan ya. Lagu tu sentiasa begitu. Okey. Baiklah, sebelum kita nak bagi rehat, kita akan lakukan cikgu ya. Betul. Daripada yang tadi ada post dua kali. Betul. Lepas tu kita buat ragam satu. Ragam dua. Dan ragam dua tu pun diulang dua kali. Betul. Masa balik ragam satu. Betul. Dan kita terus rehatlah cikgu. Terus rehat boleh. Itu yang terbaik sebenarnya. Jadi, okay. Jom kita buat sama-sama murid-murid dekat rumah. Bismillahirrahmanirrahim. KPM Didik TV KPM bersama lagi dengan Kokurikulam Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Ya. Cikgu. Ya. Saya nak cakap cikgu ni. Nama pula. Ya, cikgu. Tadi kan kita dah belajar ragam satu, ragam dua dan juga ada post dia, cikgu. Betul. Betul tak? Betul. Dan sekarang ini katanya ragam yang cikgu nak ajarkan ni lagi dahsyat, cikgu. Lagi dahsyat. Ada sampai terpusing-pusing. Terpusing-pusing, cikgu. Okey, macam mana tu cikgu ragam tiga ni? Okey, kita buat bahagian kaki saja dulu. Okey. Nah, begini kaki dia. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, boleh? Boleh, cikgu. Kita buat dengan tangan. Tengok tangan macam mana. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kalau dia punya pukulan adalah begini. Sini satu, dia akan pukul daripada sini. Oh, sini? Itu, ya betul. Satu, so, maksudnya? Satu. Betul. Dua. Dua sini. Dua. Dua. Betul. Tiga. Empat. Betul. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Macam ni. Macam ni. Okay. Kita teruskan? Boleh, cikgu. Kita gabungkan tangan dengan kaki. Boleh. Satu. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Satu. Dua. Tiga. Empat, lima, enam, tujuh, lapan. Cikgu, saya buat betul tak sebenarnya? Betul? Betul? Betul, betul, betul. Oh. Oh, memang aku mah dilahirkan untuk menari tanah India sebenarnya. Sekejap, tarian apa cikgu tadi? Saya dengar cikgu akan cakap, Akmal dilahirkan menjadi seorang penari sebenarnya. Bukan. Oh, okey. Tarian India sajalah tengok tadi. Ya, terima kasih cikgu. Lepas apa cikgu? Lepas tu kita akan buat bulatan, ambil step yang ni juga. Oh, okey. Okey? Boleh? Tapi kena dengar muzik dulu. Okey, boleh cikgu. Kita nak dengar muzik. Dengar muzik, takat ini saja. Okey. Boleh? Boleh. Jom kita buat sama-sama murid-murid. Betul. Okey. Ragam satu. Malah lebih ya. Ulang balik lagi satu.
Lagi. Okey, stop. Okey? Boleh. Kita pergi ke ragam seterusnya. Senang aja. Ragam seterusnya adalah kita berkapal. Okey, ragam seterusnya adalah sini. Laju. Okey, laju. Dah. Stop. Stop. Huya. Inilah kalau tarian kolotum, tentara India memang akan kena menggunakan stamina yang lebih-lebih. Orang kata stamina kuda. Boleh tak? Okey. Tadi Cikgu Fatih dah tunjuk dah ke semua ragam. Betul. Ada yang pos, ada yang kita lompat, ada yang kita berpusing. Betul. Dan akhir sekali pun kita akan ada satu pusingan. Betul juga Cikgu. Biasalah pernah Cikgu. Maafkan saya lah kan. Okey, sekarang ini inilah di akhir pembelajaran kita Cikgu. Yang mana kalau selalunya kita akan tunjukkan daripada awal sampai habis. Tapi kami akan buka kami punya beritut muka untuk memberikan kesesaan dan juga pernafasan supaya tidak berlaku seperti yang tadi tu. Ya, tapi jangan risau. Kami sentiasa akan mengekalkan jarak 1 meter itu. Betul. Jadi, Cikgu. Okey. Kita boleh buka peritok muka kita, Cikgu eh. Okey. Okey. Baik, Cikgu. Cikgu Busra. Bila pakai lipstik? Dia macam memang ada dalam ni lah. Okey, kita akan simpankan, Cikgu. Okay, kita bayar selamat. Jadi, kita akan mulakan. Betul. Tarian apa, Cikgu? Tarian Kolotum. 3 2 1 Let's do this. Hiya. Teruskan. Ambil set kapal. Ikut muzik. Terbaik. Cikgu. Ya. Nampak dah. Kami memang terbaik. Apa yang nampak? Saya pun tak nampak dah. Cikgu. Ya. Memang terbaik tarian ini, Cikgu. Betul. Stamina kena kuat. Semangat kena kuat. Semua kena kuat. Ya. Apa-apa pun. Terbaik, Cikgu. Betul. Cikgu. Ya. Rumusan. Okey, rumusan. Nilai-nilai murni, Cikgu. Silakan. Okay. Rumusan untuk tarian ini, murid-murid di rumah memerlukan stamina yang cukup dia untuk membuat tarian ini. Betul tak, Cikgu? Betul. Jadi, terima kasih banyak, Cikgu. Betul. Terima kasih banyak kepada Dede dan juga Myra. Alhamdulillah. Sentiasa memberikan sokongan yang terbaik dan padu. Padu, sungguh. Jadi, kalau tak apa lagi yang kita akan belajar dalam seri tari ini. Ya. Seperti biasa, hari apa, Cikgu? Hari Khamis pukul 6.30 petang. Ya, Cikgu. Hanya di mana kalau bukan di... Kurikulum Kesenian Seni Tari di Dek TV KPM. Music please, kita do one more. Yay!